2:30, dan untuk sesi petang kita akan bermula pada pukul 2:30 hingga pukul 4 untuk 3 lagi aplikasi, iaitu Pages, Numbers dan juga iMovie. Alright. So untuk sebelum kita mulakan sesi, so saya akan perkenalkan dulu semua presenter untuk bengkel kita pada 2 hari ini, iaitu Cikgu Wan Hanifah sebagai our floor management, okay, daripada SBP Integrasi Gopeng. Okay, saya Cikgu Kamaria dari Kolej Matrikulasi Negeri 9. Kita ada Cikgu Salih Azwin daripada Kolej Matrikulasi Negeri 9 juga. Kita ada Cikgu Azwin. Okay, tadi Cikgu Salih Azwin ni Cikgu Azwin. So, Kolej Matrikulasi Negeri 9. Kita ada Cikgu Muhammad Nur Rizwan dari SK Bandar Putra Kulai. Kita ada Cikgu Nur Faiza dari Kolej Matrikulasi Negeri 9. Kita ada Cikgu Muhammad Adlan dari SMK Bukit Sentosa. Dan last sekali kita ada Cikgu Nurul Safarini dari Kolej Matrikulasi Negeri 9. Right. So makluman link kehadiran akan diberikan pada akhir sesi nanti. So sijil akan diberikan kepada mereka yang mengisi kehadiran untuk 2 hari inilah. Alright. So untuk tidak membuang masa lagi, saya menjemput Cikgu Sali untuk pembukaan kepada Apple Teacher. Okay. So dipersilakan Cikgu Sali. Saya short stop sharing dulu. Okay. Assalamualaikum dan selamat sejahtera pada semua peserta. So, saya harapkan semua masih lagi ya dalam keadaan sihat ya. So happy lah untuk kita meneruskan sesi bengkel kita yang kedua. Okey, so jadinya saya Cikgu Salih Azwin. So kita pada pagi ini saya akan menunjukkan kepada peserta bagaimana kita nak memulakan ya journey to become Apple teacher. Okey. So jadi cikgu-cikgu maaf, jadi tuan-tuan dan puan-puan dah create Apple ID ke belum? Dah ada dah. Dah ada ya. Okey, kalau yang belum lagi create Apple ID, so bolehlah rujuk kepada bahan yang telah kami masukkan ke dalam Telegram ya. Okey, jadi bagaimana kita nak pergi ke website Apple Teacher Learning Center? Okey, kita pergi kepada Safari. Okay. Nampak tak? Nampak tak skrin saya? Tidak. Masih okay, nampak skrin apa Mas Cikgu Mas Kamaria. Akak dah share skrin. Belum lagi. Dah share? Belum. Yelah sebab saya kami berkongsi device. Tak, dia nampak dia yang dia PowerPoint tadi. PowerPoint yang emas tadi. Oh, PowerPoint tadi ya. Okey. Dah tutup dah. PowerPoint tadi. Dah tutup dah. Dah tak ada dah. Ya, sekejap ya. Dia start lah. Nine. Okay, sementara kita atasi masalah teknikal ni. So, ada ke tuan-tuan puan-puan yang dah cuba Keynote semalam ataupun GarageBand? kalau boleh kan masa kita hands on tu, kalau kita ada masa-masa yang agak free tu, kita boleh cuba semulalah. Dia kalau kita lama sangat tak buat, nanti kita lupa. Sekejap eh.
Okay, tuan-tuan dan puan-puan, okay, nampak ke paparan saya? Nampak. Okay, nampak ya? Okay, terima kasih. Okey, jadi perkara pertama, kita start dengan safari. So, jadi untuk kita pergi ke website Apple Teacher Learning Center tu, bermaksud kita kena type lah ya. Okey, kita kena type Apple Teacher dan dia akan appear lah. So, jadi boleh log in, sign in menggunakan Apple ID masing-masing ya. Okey. So, jadi kalau kita tengok sebelum kita start nak jawab exam tu, ya, kita kena study dulu, kita kena mengenali dulu what is a Apple Teacher Learning Center. Okay, so bila kita go through untuk Apple Teacher Learning Center, kita pergi kepada button di atas ni. So, kita nampak dekat situ ada news. So, kalau ada notification tu, dia akan keluarlah simbol warna merah tu. Okay, so nanti kita go through apa yang ada dalam news. Okay, kemudian home dan juga profile. Okay, so bila kita dah sign in tu, kita akan boleh lihatlah maklumat-maklumat berkaitan dengan kita ya. So bahagian ni kita boleh tengok bagi peserta yang telah berjaya ataupun Apple Teacher yang dah berjaya jawab. So gambar bintang ni patutnya dia jadi bersinar. Ya, bersinar macam iMovie ni. Okay. Okay, so dekat sini nanti macam-macam lah kita boleh dapat ya. So kemudian kita pergi kepada home. Okay, so untuk maklumat semua peserta. So di sinilah sebenarnya segala sumber rujukan. And then from here we can get the idea. And then from here we can be creative. Okay, so jadi apa yang saya nak paparkan sekarang di dalam ini, so kita boleh nampak berbagai-bagai maklumat ataupun idea daripada Apple Teacher di seluruh dunia. Okay, so jadi saya nak tunjukkan apa yang kita boleh go through ya. Okay, di sini kita nampak kalau kita nak tengok pada AR ya sekarang ni, ramai sangat yang menggunakan AR. Okey, kemudian dekat sini kita ada Apple Teacher Journey and then Apple Teacher Portfolio and then dekat sini so kita tengok dia ada Everyone Can Create in Action. Dia juga ada ni cabaran. So jadinya kalau kita ada masa kita boleh tengok sebenarnya ya, kita boleh berkongsi-kongsi idea bagaimana apa ni semua pengajar di seluruh dunia ya. Sharing, share idea ya, apa bahan-bahan yang mereka gunakan. Okay, so tadi lebih suka nak tunjukkan kepada semua peserta. Okay, kita nak tengok. Maaf ya. Okay, saya pilih satu ya, creativity challenge. Okay, kita nak tengok di sini apa yang ada dalam challenging ni. Alright. Okay. So jadi dalam sini kita nak tengok apa perkongsian ataupun sharing daripada Apple Teacher dari serata negara. Okay, so semalam Sali go through kita tengok satu video berkaitan dengan podcast.
Boleh. Kejap ya. Sepatutnya dia dah boleh run. Sound can transform a simple story into something so much richer. I'm Tamara Adegon, and something you may not know about me is I love to hike. Layering sounds like this is easy. Touch and hold garage. And select create new audio recording. Then tap the record button. And record your voice. I'm Tamara Adegon, and some. With a few more taps, you can record other. Lain internet pun tak berapa okey eh. Sounds that bring your story. Sangkut-sangkut. Life. Now it's your turn. Nampaknya. Layer your voice and other sounds to answer the question, what's. Your passion. Tag a teacher and share your idea. I can't wait to hear what you create. Okay. So jadi semalam Cikgu Izzuan dah tunjukkan penggunaan GarageBand kan. So itu salah satu elemen yang boleh kita gunakan lah untuk kita buat podcast ni. Okay, ada satu lagi. So kita tengok satu lagi video ya. As a teacher, creativity flows through my veins. I'm always looking for new ideas. To create unforgettable lessons. Today, I'm using a magnifying glass and some putty, but you could use any green object. Capture two clips, one with the green object and one without. And then, with just a few taps in iMovie, your idea comes to life. Imagine doing this in science, in history, in maths. Lessons like these will light a creative spark in your students. So tag a teacher and share your ideas. I can't wait to see what. Nampaknya. You create. Okay, so
minta maaf ya atas masalah teknikal dia. Line di Kuala Pilah ni, di Kolej Matikos Negeri Sembilan ni pada pagi ni agak kurang baik. Okay, so kita tengok satu lagi bahagian news. Saya terlupa tadi ya, minta maaf ya. Okay, so untuk news ini, so kalau kita go through, okay, all the information, all the apa saja yang lesson idea, kita ada event, so akan dimasukkan ya. Okay, so satu lagi, saya suka nak kita sama-sama melihat ya apa yang ada di dalam Apple Teacher Portfolio. Okay, so pada bahagian ini, so kita nampak kita boleh buat ya, kita boleh buat dan kita boleh dapatkan badges. Okay, so dia ada tiga bahagian, Activate, Explore dan juga Apply. Okay, so jadi kita cuba tengok ya. Sorry, dah share screen ke? Saya tak nampak apa-apa screen. Ah, saya share screen. Tak nampak. Peserta lain bagaimana? Okay, saya kalau tengok dalam handphone saya dapat screen, tetapi kalau tengok dalam desktop version tak nampak screen. Saya pun tak tahu kenapa. Memang oh, tak nampak. Jitra, sebab Jitra sedar nampak. Ah, betul. Sebab saya pun tak nampak. Kalau melalui handphone nampak, tetapi kalau desktop saya pakai saya tak nampak. Kami di sini nampak. Okey, kejap nampak tak kursor saya ni? Tak. Kata kalau pakai handphone saya nampak, kalau dalam desktop saya pakai dua device ni, sebab apa saya tak nampak ni, saya tengok handphone nampak tetapi kalau okay, pakai jadi, iMac saya tak nampak. Okey, jadinya peserta lain pun ada juga yang boleh nampak ya. Mungkin kena tengok setting device, tengok setting balik ke. Okay, sekejap saya ambil satu. Okay, so untuk explore, so dekat sini kita boleh belajar practice new learning. And then kalau kita tengok, dia ada guide kita ya, bagaimana kita nak start and then get the information. And then after that, we can try the activities. Okay, so kalau kita tengok bahagian explore ni, kita ada make a video journal. Okay, so kita ada create symmetry art. Okay, so animate idea. Okay, so disebabkan semalam kita dah melihat ya berkaitan dengan keynote. Okay, so hari ni kita tengoklah apa yang ada dalam explore animate ideas. So jadi dekat sini dia akan bagi kita video tau. Selain daripada dia bagi kita information and then dia bagi kita guideline dan juga sediakan kita contoh-contoh video. Ya, yeah? Okey, jadi kita tengok ya untuk animate. First, antara video ataupun idea yang ada di situ. Dah optimize video. Dah optimize. Saya nak share screen. Dia dah ni. Sekejap ya. Cuba ni. Sebab kita nampak dia yang tak nampak tu serta orang je. No, sekejap bukan ya. Nampak. Sound. Ada sound. Ni kau kena stop dulu share screen. Okay, sekejap ya. Stop dulu. Okay, lepas tu nanti kau nak share screen pun ada yang pilih di optimize ya. Okay.
Okey, macam mana? Boleh dengar ke? Tak dengar ya? Sekejap. Kita tengok video yang satu lagi dengar juga sikit. Okay, muzik dia tak keluar ya. Siapa yang dengar boleh bagi reaction tak? So that senang kita tahu sebab setengah orang tak dengar, setengah dengar. Kalau dah dengar, very good lah. Boleh proceed. Sekejap ya. Satu lagi. So, sementara saya cek balik masalah teknikal ni. Okay, so jadi tadi saya dah tunjukkan ya apa yang kita boleh dapat dalam OME, dalam Apple Teacher Learning Center. Okay, hopefully peserta boleh explore ya macam-macam idea, macam-macam video yang kita boleh lihat ya. To make kita lebih kreatif dan inovatif ya. Okey, dengan itu saya serahkan kepada Cikgu Nurul untuk meneruskan bengkel kita pada pagi ini. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi semua. Terima kasih diucapkan kepada Cik Sali. Okay, ada sound. Okey, boleh dengar tak suara saya? Okey, terima kasih ada yang respon pada Puan Wan Mimi. Okey, so terima kasih diucapkan kepada Cikgu Sali di atas perkongsian tentang Apple Teacher Learning Center tadi. Okey, diharapkan tuan atau puan yang mana belum ada Apple ID tu nanti kita boleh create lah selepas ini. Sebab nak dapatkan badges tu, 6 badges, kita kena ada Apple ID dahulu. Okey, pada yang dah ada tu tak ada masalah lah. Mungkin sambil-sambil mendengar perkongsian ni, tuan atau puan ni boleh mula buat lah. Okey, so saya perkenalkan diri saya sikit. Saya ada Cikgu Nurul Safarini binti Abdullah. Cuba tuan tengok setting.
Saya Cikgu Nurul Safarini binti Abdullah akan membantu tuan-puan untuk mendapatkan badges bagi iPad dan juga GarageBand. Tapi sebelum tu kita tengok dulu kepada apa pada bahagian foundation skill. Sekejap saya share screen. Boleh nampak tak skrin yang saya share ni? Tidak. Okey, terima kasih di atas respon Puan. Okey, so kat sini saya cuba nak tunjukkan untuk bahagian foundation skill dahulu sebelum kita pergi kepada six badges tu. Okey, so pada bahagian foundation skills ni kalau tengok dia adalah kat sini apa yang kita boleh dapat adalah untuk learn dan juga earn. Jadi kita kiranya Apple website ni dia sediakanlah bahan-bahan berkenaan dengan iPad and Mac Foundation ni. Okay. Classroom app overview, schoolwork app overview dan juga pada bahagian earn ni ada yang kita nak dapatkan hari inilah, iaitu earn badges for iPad, earn badges for Mac and your Apple teacher journey. So kat sini sebenarnya adalah kemahiran yang basic lah. Okay, untuk tuan-puan boleh explore nanti, untuk tuan-puan boleh baca nanti. So tanpa melengahkan masa, saya terus kepada bahagian saya, iaitu untuk dapatkan badges yang pertama. Okay, sekejap Okay, so kita boleh untuk nak tengok pada bahagian badges tu, boleh klik pada your Apple teacher journey lah. Okay. So pada bahagian your Apple teacher journey ni, okay, so kalau tengok kita ada become an Apple teacher. Jadi kat sini ada dua badge lah, ada dua bahagian badge, iaitu yang pertama badges for iPad dan juga badges for Mac. And then saya percaya tuan-puan ramai yang ada Mac, jadi mungkin boleh cuba juga untuk dapatkan badges bagi Mac ni lah. Okay, sebab dia tak ada beza sangat pun badges for Mac dengan badges for iPad ni. Mungkin hanya beza tulisan Mac. Kalau kata badges for Mac, dia fokus kepada Mac lah. Badges for Mac, Keynote for Mac, Number for Mac, iMovie for Mac and GarageBand for Mac. Kalau badges for iPad pula, dia berkenaan dengan iPad lah. Tapi dia punya app masih sama, iaitu Pages, Keynote, Number, iMovie and GarageBand. Okay, cuma yang berbeza dia punya platform. Kalau iPad, iPad lah. Mac adalah Mac. Okay, so saya ni disebabkan saya cuma ada iPad, jadi saya akan fokus kepada badges for iPad lah. Okay, so kita tengok pada bahagian yang pertama, iaitu iPad. Okay, so tuan-puan boleh klik pada iPad, kalau Mac, Mac lah. Okay, so ini adalah paparan yang ada di dalam iPad lah. Bila kita klik pada iPad, so dia akan keluar di sini. And then kalau tengok dekat sini, ada 12 skill yang kita boleh belajar. Okay, 12 skill yang kita boleh dapat, iaitu bermula dengan home screen, control center, camera, photos, Siri, and then Safari, multitasking, notes, voice memo, screenshots, accessibility and maps. Jadi ada 12 skills untuk iPad yang kita boleh perolehi daripada website ni. Okay, so saya just ambil dua je lah, dua skill. Okay, maybe saya tick pada home screen. Okay, so kita tengok apa yang ada dalam home screen ni.
Okey, so bila tuan-puan klik pada home screen, dia akan keluarlah personalize your home screen and then dia ada satu paparan iPad. Kalau iPad, kalau Mac dia akan keluar paparan Mac lah. Okey, so kat sini sebenarnya tuan-puan boleh explore lah. Kalau macam contohnya yang pertama ni, okey, paparan yang pertama ni menunjukkan home screen untuk iPad. Jadi kebiasaannya home screen ni yang ada adalah basic apps yang memang kalau kita beli iPad dia memang dah ada kat situ. Okey, jadi kita tak perlu nak download and install lah kat sini. Okey, so ini adalah paparan untuk home screen. Okey, and then kita boleh swipe siapa yang ada iPad boleh swipe left. So bila kita swipe left, iPad tu bunyi bising ke? Ada gangguan bunyi ke? Okey. So bila kita swipe left, kita gerakkan paparan tadi ke kiri. Ke kanan, swipe right. Okey, sorry. So kita akan dapat today view. Jadi kat sini kalau tuan-tuan boleh nampak yang saya bulatkan ni. Okay, so kat sini boleh nampaklah apa yang kalender yang ada and then apa perancangan kita untuk hari ni. So ni dipanggil sebagai today view. Jadi kat sini boleh bantu tuan-tuan untuk catatlah apa mungkin ada meeting ke ataupun ada event ke. So tuan-tuan boleh refer di sinilah pada catatan yang telah dibuat pada kalender tu. Okay, and then selain daripada today view ni, kita boleh tengok juga headlines, weather ataupun calendar events. Okay, jadi kat sini boleh dapat info berkenaan dengan semasa lah, cuaca yang semasa. Okay, the next pula, kalau tengok dekat sini, dia ajar kita macam mana cara kita nak move. Okay, move application yang ada pada home screen ni, kita tak nak dia berada di home screen. Kita nak dia berada di screen yang sebelah. So kat sini boleh tengoklah paparan videonya. Saya cuba mainkan ya. Okay, so dia tunjukkan kat kita satu persatu cara. Maknanya kita kena touch lama dekat apps yang kita nak pindahkan tu, yang kita nak move tu. Okay, sehinggalah dia keluar. Dan sehinggalah semua apps tu bergegar-gegar tu, vibrate and then ada cross ke atas, tanda pangkah tu ke atas. Barulah kita boleh move. Dan lepas move tu kita pun kliklah pada mana-mana screen untuk hilangkan dia punya tanda pangkah tu. Okay. So ini cara dia ajarlah kita. Okay. And then the next pula macam mana kita nak remove. Okay. Video ni berkenaan dengan nak remove apps daripada dock. So pada bahagian bawah ni dipanggil dock lah. Okay, pada bahagian yang bawah ni dipanggil dock. Jadi katakanlah kita tak nak music ataupun apa-apa apps yang ada kat sini, kita nak tukar ataupun kita nak remove. So boleh tengok pada video ni. Okay, so saya akan preview. Okay. Sama juga seperti tadi, cuma kita drag dia ke dock and then music kita keluarkan. Okay, so kira kita remove lah music tu daripada dock. So saya ulang balik video ni. Okay, so itu cara untuk kita nak remove apps daripada dock yang pada bahagian bawah ni lah. Okay, and then the next, dia ajar juga kita cara untuk buat folder. Okay, bagaimana kita nak create folder pada kita punya screen. Okay, so boleh tengok di sini. Katakan iTunes tu kita nak ni. Okay, so kita just drag sahaja dengan apps apa yang kita nak combine. So dia akan auto keluar folder. Okay, sebenarnya tak. Sebenarnya tuan-puan boleh explore sendiri tapi saya cubalah tunjukkan juga. Dan yang last sekali, kita boleh gunakan search ke atas tu. Ke atas pada paparan iPad tu. Okay, untuk search apa-apa je lah. Jadi sebagai contoh kat sini dia kata dia nak search clock. So kita just type clock and then kita pun tap lah gambar clock tu. Bermakna dia akan tolong kita search dengan cepat. Tak perlulah kita nak cari satu persatu kat mana duduk tak perlu. Okay, so itu adalah yang terdapat pada home screen di iPad.
Okey. So lepas kita dah tengok, okey, ini kalau yang biru-biru ni, tulisan biru ni, dia punya tadi lah, sama seperti tadi. Learn more about adding widgets to the home screen. So tuan-puan boleh explore nanti. Kita akan bagi masa. Okey, and then cara untuk apply. And then go further. Okay, so mesti tertanya-tanya mana nak dapatkan apa nama ni, Apple Teacher tu. Okay, so tuan-puan boleh pergi dekat atas, pada bahagian atas ni. Kalau tengok, okay, ambil yang hujung sekali, iaitu earn your badge. Okay, so klik pada earn your badge. Okay, nanti akan keluar paparan yang sama. Jadi kat sinilah yang kita nak cuba untuk bantu, okey, tuan-puan untuk dapatkan badge yang pertama, iaitu badge iPad. Okey. So tuan-puan kena take the quiz dulu baru boleh dapat badge. So nak take the quiz kena tengok dululah apa yang saya tunjukkan tadi tu. Skill yang 12 skill yang ada untuk iPad tu. Barulah kita boleh try jawab. Okey, macam tadi saya ada sempat baca juga dalam Telegram, Cikgu L ajar boleh buka mungkin dua apps. Okey, jadi buat sambil-sambil tengok tu boleh sambil jawab. Sebab soalannya memang lebih kepada application lah. Dia bagi situation. Okey, so kita tengok, kalau tengok dekat sini kebiasaannya soalan dia ada 5. Okey, and then tuan-puan kena betul at least 4. So ada salah satu je lah, barulah berjaya dapat badges tersebut. Okay, so kita try tengok pada soalan untuk iPad. Okay, so kalau tengok kat sini, dia dah mention lah question 1 of 5. Bermakna ada 5 soalan berkenaan dengan iPad. Okay, so katakanlah ni, saya jawab je, apa ni, your students are developing early literacy skills on iPad, which of the following can students use to have selected text read aloud. So katakanlah saya ambil je jawapan, speech selection. Okay, saya pun tak pasti betul ke tidak. Okay, saya pakai tick je. And then tekan button submit answer. Okay, so kalau betul akan keluarlah dia punya feedback, nicely done. Maksudnya saya dah berjaya lah tu jawab soalan yang pertama. Okay. And then dia kata accessibility features like speech selection. So dia explain balik semula pula pada kita apa itu speech selection tu. Okay. So kat sini boleh tengok lah dia punya review. Okay. And then katakan soalan yang kedua. Next question. Okay, you've taken a photo that's a little too dark. So saya tekan yang apa-apa. Tap on a different part of the screen. Try check jawapan. Oops. So bermakna jawapan saya salah. Okay, bila salah dia akan bagi guideline kat kita lah. Kat mana kita nak cari jawapan tersebut yang sebenar. Okay, so kita kena tengok lah. Review camera and try again. So kita boleh klik lah pada perkataan yang color biru ni. Blue color. Okay, so kalau saya klik dia akan bawalah saya kepada iPad skill tapi untuk bahagian kamera. So dia akan ajar. Jadi kita pun tengoklah balik semula nota tadi. Okay, begitulah proses dia sehinggalah kita berjaya dapat jawab 5 soalan yang betul ataupun sekurang-kurangnya 4 soalan yang betul. Okay, boleh tak setakat ni tuan-puan? Okay, so nanti kita akan bagi masa juga untuk tuan-puan createkan Apple ID bagi yang tak ada and then boleh dapatkan badges iPad ni. Okay, jadi saya akan terus sahaja pergi kepada yang kedua. Saya akan tengok GarageBand lah. Okay, so kita pergi kepada bag and then sekejap ya. Okay, tadi ya, macam tadi, thank you lah Puan Nur, kita balik. Tapi bila baca pun tak faham. Ah, bila baca pun tak faham? Yes. Terbalik apa Puan Doktor? Baca balik, okay. Macam tadi kan dia tunjuk balik kamera kan, so I baca masih tak faham. Tak faham. Oh, maksudnya tadi jawapan saya salah. Lepas tu bila kita klik pada kamera tu kita baca balik kan? Ha. Jadi tak faham juga. Yes. Sebab okay. Lama memang lama tak guna. So memang tak faham.
Oh, tak, bermakna doktor kena apa nama, kena try buatlah juga. Sambil-sambil baca tu kena try buat hands on. Ah, kena try kena try practice. Sebab kadang-kadang bila kita baca, saya pun kalau baca pun saya tak dapat juga sebenarnya kat mana kedudukan dia. Ya, tak faham. Jadi saya kena buka iPad tu and then saya kena apa, hands on kan sendiri. Cuba setiap satu. Oh, macam ni rupanya. Sebab bila kita dah cuba, lah benda ni je rupanya dia nak. Macam itulah kita kata. Okey doktor? Boleh doktor? Tak tahu. Don't know. I tried many times. This morning I tried many times. I think tak kurang daripada 5 kali. Doktor, sebenarnya kan ni rahsia tau. Saya pun banyak kali juga cuba doktor. Ha. Baru nak dapat. No, I'm stuck with a few questions. A few questions that memang dia susun urutan itu. Susun urutan itu memang baca tak faham. Ya, betul. Betul doktor. Yang soalan untuk susun urutan tu memang bermasalah. Sama. Kawan-kawan kami pun sama. Benda itulah yang jadi masalah. Sebab tak tahu yang mana satu ni kita nak susun. Itu normal, betul doktor. Tapi memang banyak kali jugalah. Saya cuba pun banyak kali. Cuma kalau kata kalau tadi, okey saya tak tunjukkan. Kalau kata sekejap saya pergi balik kepada soalan tu. Okey, katakanlah ni saya jawab and then submit answer. Okey, sorry no. So dia akan keluar review kan? Okey. And then saya terus je kepada next question. Saya letak je lah ni. Submit answer. Okey pun sama salah. Next question. Okey, yang ni arrangekan, you are capturing. Okey, so this one is notes. Yeah? Yes, Okey, not answer. Memang salah ni, saya saja je sebab saya nak tunjukkan sesuatu. Kejap baru soalan yang keempat. Okey. Ini tak tahu jawapan. Betul. saya just letak dulu. Okey. And then the last question, ni, yang ni doktor masukkan kan? Identify the correct order. Okay. Saya pun pening juga ni. Macam mana nak jawab soalan ni? Okay. Kita drag. Maknanya klik, katakanlah saya kata, kat sini nak apa ni. You want to quickly access your classroom block from the home screen. Okay. So katakanlah ini first step. Open Safari first step. Okay. So saya drag lah ke atas. Jadi yang tab add to home screen tu yang kedua. And then from the website, step dia. Okay, so saya kata arrangement ni dah betul. Saya try submit. Sorry, no. Okay, so nanti doktor kena jawab. I baca balik control center, so tak faham. Itu yang maksud saya. Bila I go back to control center untuk baca balik, pun tak faham. Ya, sebab tu tadi saya mention doktor tak boleh setakat baca je. Maknanya doktor kena hands on juga bersama-sama. Sambil baca ni macam dia kata open control center. Okay, doktor dah boleh pergi ke control center, open and then try ikut arahan dia tu. Maybe doktor boleh nampak macam mana dia punya sequence. Sebab kita dah apply kan, kita dah buat hands on kan. Boleh tak doktor? No. Oh no. Doktor kena cuba tu. Doktor kena cuba. Okay. So tadi kalau ikutkan, okay sebenarnya saya nak tunjuk yang lain sikit tadi. Okay. Jadi kalau kata seperti yang saya tunjuk contoh tadi, 5-5 soalan saya jawab salah. Bermakna kita akan tekan button finish sama ada kita nak restart balik quiz tersebut. Okay, restart quiz ataupun kita nak continue yang apa daripada jawapan yang salah tadi pun boleh. Tak ada masalah. Okay. Kalau restart quiz, kebiasaannya tengok pada tengok pada nasib diri kita lah juga. Sebab soalan tu dia banyak koleksi soalan. Jadi tak semestinya soalan yang kita dapat first tu akan keluar balik pada yang second. Maybe yang second set tu soalannya senang je. Smooth je kita boleh jawab. Okay. Bila continue, that means dia bagi chance untuk perbaiki soalan yang salah. Ya, dia tak bermakna dia bagi chance untuk kita perbaiki soalan yang salah. Sebab dia ada banyak set jawapan sebenarnya, set soalan sebenarnya. Tak, continue. Oh, kalau continue ni, okay, katakan ni kan tadi soalan 5 saya salah tadi kan. So kita continue pada soalan tu lah. And then kita try susun balik.
ikut yang kita dah tengok nota tadi. Oh, okay. Okay. Kalau kita restart, dia akan kembali kepada asal lah soalan yang pertama. Okay, doktor? Boleh? Thank you. Okay. Sama-sama. Okay. So, saya nak bawa tuan-tuan pergi kepada second batch iaitu garage band. Okay, garage band ni saya pun pening nak fahamkan juga. Okay. Terpaksa akui. Okay. So, okay, so ini bila kita dah klik pada GarageBand. Okay, kita akan keluar dekat sini lah. Jadi kalau tengok iPad sahaja yang ada 12 skill. Selain daripada iPad tadi, semuanya 10 skill. Sekejap eh, sekejap. Macam ni ni. Okay. Okay. So selain daripada iPad, semua apps yang ada di bawah iPad ni ada hanya ada 10 skill sahaja. Termasuklah GarageBand. Okay. So 10 skill tu terdiri daripada Projects, Audio Recorder, Projects, Audio Recorder, Apple Loops, Sampler, Editing, and then Drummer, Touch Instruments, Live Loops, Mixing and Sharing. So ini adalah skill yang ada di bawah GarageBand. Okay, so sama jugalah saya akan ambil salah satu yang ada. Okay, sebagai contoh saya ambil audio recorder. Okay, nak dapatkan badge GarageBand ni kena tengoklah 10 skill yang ada tu. Kena tamatkan 10 skill tu baru boleh kita ambil dia punya quiz tadi. Okay, so bila saya klik pada audio recorder, so dia akan keluarlah record your voice. Jadi kat sini akan ada paparan iPad. Okay, so bila kita open GarageBand, kita pilih audio recorder ni. So in the sound browser, swipe to audio recorder and tap voice. So dia ajarlah kita cara bagaimana kita nak pergi kepada audio recorder tu, nak record suara. Okay. So the next, dia ajar yang cara seterusnya, choose a sound preset. Okay, and then tap studio, then tap the microphone in the middle. So sebab tu bila tadi saya ulang balik apa yang beritahu, kita kena hands on bersama-sama dengan nota ni, guideline ni. Kalau kita just baca, saya pun tak nampak kat mana kedudukan sebenarnya. Okay, sebab kita ni bila membaca kurang sikit sebenarnya. Tapi kalau kita hands on, insyaAllah kita akan ingat lah. Okay, so kat sini dia punya guideline lah. And then turn the metronome off. Okay, so dia ajar satu persatu. Sehinggalah kita berjaya record audio tu. Okay, dan juga masukkan ke dalam ni GarageBand tu. Okay, boleh? So tengok kat sini ada berapa step ni? 8 step. Banyak step yang terlibat di bawah audio recorder. Sebab tu kalau kata kita just baca, memang sampai sudah kita tak faham. Okay. So bila dah settle untuk 10 skill tadi, iaitu audio recorder, Apple Loop, Sampler, Editing, Drummer, Touch Instrument, Live Loops, okay, Mixing, Sharing, barulah kita boleh earn kita punya badge. Okay, sama seperti iPad tadilah. So kita klik pada earn your badge tu, akan keluarlah kepada, lain lambat sikit. Okay, take the quiz. Okay, so secara yang sama seperti tadilah. Tekan pada restart quiz, so dia akan keluarlah soalan yang berkenaan dengan GarageBand. Untuk 10 skill yang kita dah tamat tadi. Okay. So saya pun dah tak ingat dah ni apa jawapan dia ni. Okay. New projects default to a length of 8 bars where it's tracked. So apa? Rasa-rasanya apa jawapan dia ni? Kena tanya orang yang hebat ni. Metronome. Ha? Time? Metronome. Okay. So I try click metronome. And then submit answer.
Oh, sorry. Not quite. Maknanya tak berjaya lah. So, kena pergi kepada review audio recorder. So, kena baca balik kat situ. Apa yang maksud, apa jawapan yang sepatutnya. Okay. Okay. So, yang kedua, you want to create and organize several new songs to support your music history curriculum. Where can you create, duplicate and organize your songs? So, apa rasa-rasanya jawapannya? Settings, loop browser, my song browser, live loop rates. So, saya try click my song browser and then submit answer. Yes, betul. Okay. Saya pun cuba jaya juga. Okay. Okay. So, ada apa-apa pertanyaan tak sebelum apa kita ke slot yang seterusnya? Okay, so kalau tak ada apa-apa, nanti kita akan spend masa untuk apa tuan-tuan berjaya cuba dapatkan at least 3 badges. Sebab pagi ni ada 3 badges yang kita akan perkenalkan lah. Saya dah perkenalkan 2, so rakan saya nanti akan perkenalkan yang lagi satu, iaitu keynote. Apa yang kita belajar semalam lah. Okay, jadi kalau tak ada apa-apa pertanyaan, saya rasa saya boleh pas pada rakan saya lah, Cikgu Azwin. Okey, terima kasih. Assalamualaikum dan selamat pagi. Thank you. Okey, sama-sama doktor. Okay, assalamualaikum. Okay, selamat pagi. Okay, demikian tadi daripada kawan saya. Okay, Cikgu Nurul memberi pengenalan, okay, untuk dua app. Okay, dua app iaitu GarageBand dan juga pengenalan pada iPad itu sendiri. Baiklah, saya Cikgu Azwin. Okay. Daripada kolej yang samalah, Kolej Negeri Kelas 9 akan membantu para peserta IAB okay, untuk hari ini bagi meneruskanlah bagaimana untuk mendapatkan badges bagi bagi mendapatkan Apple Teacher. Okay, baiklah, saya mulakan saya sharing screen ya. Share screen. Okey, nampak ya paparan saya, tuan-tuan, puan-puan. Ya, baiklah. So, baiklah kita akan, saya untuk pagi ni, saya akan sambunglah apakah apps yang seterusnya ya. Okey, berkenaan apps yang telah dikenalkan oleh Cikgu Nurul tadi. Okey, so hari ni, kali ni pula saya akan mengenalkan untuk keynote ya. Okey, untuk keynote. Okay, di mana kita akan pergi kepada Apple Teacher Journey lah. Okay, di mana di sini kita akan fokuskan kepada iPad. Okay, so bagi yang menggunakan MacBook tu, di mana yang disebutkan oleh kawan saya tadi, mengatakan perlulah untuk explore sendirilah. Okay, baiklah. Selepas saja kita baru pengenalan kepada pages for the akin for the iPad. Dan sudah pada GarageBand. Okey, kalau puan dan tuan-tuan perasan okey, semalam kita dah belajar tentang GarageBand secara tak langsung ya, pengenalan tu pun agak detail juga bagaimana Cikgu Izwan menerangkan bagaimana penggunaan apps GarageBand itu boleh buat untuk video, untuk masukkan suara. Ha, itu daripada skill yang telah dia pelajari sebenarnya ya.
Okey, baiklah, ini pula, okey, tibalah untuk saya pula adalah tentang pengenalan kepada keynote. Okey. So semalam para peserta berjaya dah buat hands on bagi membuat slide, slide akan macam PowerPoint tu, tapi kita dah gunakan Apple, right? Kita panggil dia keynote, dan juga berjaya juga membuat animation. Okay, so ini adalah paparan untuk apa tu, untuk keynote lah, keynote for the iPad. Okay, di mana kita tengok di sini, okay, bagaimana yang daripada apps GarageBand dan juga iPad, dia ada 12 skill dan juga ada 10. Tapi bagi keynote, bagi yang dah go through, saya rasa okay, saya rasa dia kita ada 10 actually dalam keynote ni sendiri. Okay, pertama adalah slide, okay, photo, shape, drawing, table, okay, chart, animation, magic move, okay. Ini adalah 10 yang telah pun disentuh oleh Cikgu Sali semalam apabila memperkenalkan tentang keynote. Keynote, ya. Baiklah, cuma saya kalau kita tengok feature-features yang ada sini, ini ada panggil overlays, ya. Ada 10 features kat situ. Slide, photo, shape ni dan drawing, secara tak langsung tuan-tuan dan puan-puan telah pun menerokainya. Bagus, ya. Sebab kita dah dapat dah buat pun untuk untuk iPad sendiri, ya. Ini keempat-empat ni, ya. Dah pun kita dah menerokai dia dengan baik, ya. Okey, seterusnya kita tengok kepada, ya, okey. Okay, cuba kita tengok kepada table. Saya cuba sentuh untuk table. Okay, table chart animation ni, table chart ni, kita tengok semalam keynote kita tak sentuh pula tentang table dan chart. Jadi ada satu apps lagi yang kita panggil numbers, ya. Numbers tu dia adalah macam Excel lah, tetapi actually dalam keynote tu sendiri, okay, dalam keynote tu table dan juga chart ni pun ada, eh. Okay, cuba kita tengok pertama ni tu table. Okay. Okay, kita cuba tengok kepada satu features ni yang ada dalam keynote itu, okay, iaitu table. Okay, di sini kita don't be as, kita jangan apa harapkan terlalu tinggi sebenarnya, harapan tu ada, okay, tapi sebenarnya dia memang bagusnya Apple ni dia bagi nota, nota bagi bagi pengguna Apple tu sendiri, ya, membantu kita. So cuma kita ni nak tak nak dia explore, okay, that's why dia bantu kita secara tak langsung sebenarnya, ya. Okay, kalau ditunjukkan oleh Cikgu Nurul tadi berkenaan tentang GarageBand, okay, saya ambil contoh untuk tables, ya. Nanti puan-puan dan tuan-tuan juga akan nampak, okay, tentang table ni nanti, okay, dalam penggunaan numbers, ya. Okay, ini dalam paparan keynote. Kalau tuan-tuan dan puan-puan perasan, ya, kalau apabila kita tambahkan icon, kalau kita tap, tap tanda tambah itu, okay, maka dengan itu dia akan dia akan mengeluarkanlah satu part, okay, yang mana bahagian chart. Kita buat kita ni kita nak fokuskan kepada chart, kan? Okay, pada chart, okay, di mana di situ kita akan boleh memilihlah any type of the chart, okay, yang mana kita akan boleh pilih, okay, berserta dengan colournya sekali, okay, mengikut kepada apa yang kita nak buat lah untuk presentation kita. Alright, seterusnya bila kita swipe sebelah kanan ini, kita akan nampak ada arrow di situ, dia membantu kita lah untuk memahamkan lebih jelas, eh, macam mana sebenarnya nak proceed. Ini cara katakan shortcut lah, dia mengajar kita cara shortcut untuk dapatkan gambaran, eh, sebelum kita detail, eh, buat pembuatan ni yang detail kita yang buat, tetapi dia cuma apa tu, dia kata guide sahajalah. Okay, so dekat situ dia akan beritahu lah, okay, next enter the number, okay, double tap the cell, then type, tap another cell to edit the content, then tap again. Dia macam ada typewriter dekat situ, kan, okay, then when you done. So actually dalam ayat yang pendek itu sebenarnya kita yang kena hands on, baru panjang jalan dia, oh, baru tahu itu adalah cara kerja kita. Okay, right, so dia tunjukkan lah, okay, dia nampak tak dekat sini, tap, okay, dua garis kat situ, okay, yang melintang, satu lagi kalau untuk ada row tadi, okay, kalau untuk tambahkan row,
baris, dia akan tengok pula, okey, dua dua line juga tapi dalam keadaan menegak. Ini adalah bermakna, okey, mana terdapat dia punya apa tu simbol ni. Okey, simbol ni berada di pada bahagian atas ni, pada ruangan kerja kita, pada slide tersebut. Okey, dekat situ dia dah guide kita. So what's next? What's next kita kena explore lah, kita cuba tekan. Dia cuma guide kita saja. Oh, ini cara untuk tambahkan row. Okey, kalau yang menegak ni adalah untuk tambahkan kolom. Okey, sudah membantu dah secara tak langsung ya. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya kita tengok. Okey, di situ kalau dia berikan penerangan, dia kata, okey, how you want to modify the entire row or column. Okey, tap the letter above the columns or the numbers to the left or row, the option like sorting or delete. Untuk sort or delete. Okey, ini bagi pengguna ataupun ada di antara kalangan tuan-tuan dan puan-puan mahir menggunakan Excel. Okey, so ianya agak mirip ya, tapi kena ingatlah device kita adalah iPad. Okey, so bila kita kat iPad ni, so ada perbezaan, nampak ketara sedikit ke, okey, tak boleh bandingkan lah ya. Ini ada specialities lah, sama-sama lah ini ada, tapi kita fokuskan kepada iPad sahaja ya. So ini adalah paparan yang kita akan nampak, okey, ni siapa yang dah selalu guna ni tak ada masalah, saya pastinya tahulah ya. Okey, right. Okey, itu yang sahaja kita nampak nota-nota yang diberikan sebagai guideline kepada kita ya. Okey, baiklah, kita teruskan. Okey, untuk the back semula. Okey. Alright, eh. So ini tadi kita dah go through kepada okey, kepada table. Okay, so kalau dah ada tables tu, okay, untuk kita buat alam macam Excel, dan kita pun ada chart. Okay, chart ni pun biasalah kan, mudah untuk kita buat apa-apa saja jenis result yang kita dapat selalunya ya, dalam berbagai bentuk, sama ada dalam bentuk pie chart, okay, dan seterusnya lah. Okay, yang ni kita nampak semalam ada tentang magic move. Ni guna keynote ya semalam. Secara tak langsung semalam kita ada presenter untuk menerangkan bagaimana nak menggunakan animate ideas with the magic move ya. So magic move kita tahu adalah untuk powerful transition. Semua dah tahu dah ya tentang bagaimana buatkan transition for the moving, resizing, okay, then rotating object between slide. Okay, contohnya sail a ship across the globe, recreate the literary scene or rearrange molecule in the chemical reaction. Okay, semua idea yang kita nak fikirkan untuk pergerakan tu ada dalam keynote, iaitu magic move ya. Okay, let's say kita cuba tengok okay, apakah dia punya nota ringkas diberikan di situ. Okay, they add a magic move transition. Okay, so actually bahagian paparan ni adalah, let's say inilah paparan slide kita. So rata-rata semalam tu ada rasa macam ketinggalan, rasa macam cepatnya, okay, kita boleh rujuk balik. Inilah gunanya, kita explore lah kita punya Apple Teachers ni. Kita ada rujuk balik nota disediakan. Okay, for example, the magic move transition. Okay, pertama dia ajar kita tap the select slide thumbnail in the slide navigator. Okay, the colors blue ni tadi. Alright, so kat situ dia nampak kan, okay, dia ajar, oh ini the transition button. Okay, transition button, semalam kita belajar semalam, tidak ada pada gambar ya. Kita ianya ada pada slide kita. Alright, kemudian next kita swipe tepi. Okay, tap the magic move, then tap, okay, X ni, okay, kita pangkahkanlah dekat situ to close. Maksudnya kita dah pilih, kita dah close the transition effect list ya. Okay, kemudian dia ajar kita next buat apa. Okay, next kenalah duplicate slide. Okay, kita just follow sahaja. Okay, kemudian apa kita nak buat? Dekat situ perkaranya adalah kita akan move, resize lah apa saja objek yang ada pada slide yang kita dah buat. Okay, then object that will you remove, okay, will fade out during the animation. Okay, ini dia tunjuk cara. Jadi ini adalah hasil akhir lah sekiranya kita buat presentation. Okay, presentation selepas saja kita gunakan magic move tadi.
Okey, di mana kita dah mengikut dah apa yang dia guide kita daripada pertama kali yang kita nak membuat transition itu. Okey, kepada slide kita ya. Okey, seterusnya. Okey, ini dia tunjukkan, okey, nak tengok balik hasil kerja kita. Dia suruh macam mana nak kita preview. Kan setiap kali betul ke kita nak buat ni, kita buat ni betul ke cara dia? Ini cara dia. So, kita kalau kita alone tu nak tahu, tak tahu nak tanya siapa kan, selalunya saya akan refer lah okay, kepada slide ni. Okey, untuk refer. Okey, for example. Itu, macam tu. Tukar color, tukar background macam tu. Itu. So sekiranya kita dah puas hati, okay, barulah kita akan proceed dengan hasil kerja kita itu tadi. Okay, so berikut yang dua daripada 10 yang saya dah perkenalkan, okay, layout dia, overlay pada pages for the keynote for the iPad, pada iPad. Okay, so yang ni ada 10 ni semua ni kita dah guna pakai. Okay, semaksud kita dah hands on dah. Okay, cuma tadi saya katakan cuma untuk table sajalah. Okay, ada juga magic moon tadi semalam tidak apply. So semua ada dalam ni, jangan risau. Okay, seterusnya. Okay, kita cuba tengok. Okay, setiap habis 10 ni kalau yang rakan-rakan selalunya rakan-rakan saya. Okay, especially kalau untuk tuan-tuan dan puan-puan. Okay, saya akan memang refer lah okay, kepada keynote for the iPad ni pada features ataupun overlay yang disediakan. Okay, tengok pada sekiranya ni ikut kepada cepat ataupun lambat untuk dapatkan Apple Teacher tu terpulang kepada seorang. Okay, so sekiranya kalau boleh kita ni adalah pengguna Apple ya. Kita ada device kita. So why not kita explore explore about the feature yang ada dalam dalam setiap app ni. Okay, dan barulah kita terus pergi kepada earn your page. Okay, pages ni. Okay, kita tekan. Okay, right. Kita nampak. Okay, right. Sama juga paparannya. Take the quiz, earn your page. Okay, pages ni. Okay. Okay, dia kata kat sini nampak tak? Kata dia kata, you have done all your homework. Homework tu maksud dia suruh adakah anda semua, dia kata, dah mengikuti ke semua apa tu overlay yang ada bagi setiap apps yang disediakan. Contohnya keynote, kalau kita rasakan kita rasa dah mahir, saya mahir. Jadi kita pun cubalah. Maksudnya kita dah skill yang ada saya sebutkan tadi 10 skill tu kita dah dapat. Kita dah dapat. So para peserta boleh je earn your page. Alright. Okay, actually okeylah untuk tuan semua ya para peserta. Okay. Kalau yang anda sebutkan adakah satu hari tu boleh ke tidak untuk dapatkan Apple Teacher? Jawapannya boleh. Okay. Tapi ini adalah satu orang kata apa ni? Satu keadaan yang membolehkan mereka ni memang pengguna Apple yang tegang, selalu gunakan iPad, memang dah biasa dengan penggunaan features ni ya. Okay, bagi saya, saya rasakan kami di kalangan ni, kawan saya lah ataupun diri saya sendirilah, saya boleh menghabiskan untuk 3 app ni dalam masa 3 jam. Maksudnya saya go through juga buat kata Cikgu L pun mengatakan okay, kalau kita nak tengok, at least kita ada satu device kita dah buka. Kita boleh tengok balik nota tersebut. Okay. Alright. Kalau untuk mengatakan tuan dan puan-puan, soalan ada 5. Markah lulus adalah 4/5. Okay, minima lah. Okay, dan dia ada pelbagai jenis soalan. Pelbagai jenis soalan. Dan dia adalah dalam bentuk multiple choice, di mana yang tertera di sini. Okay, yang tertera. Ini adalah multiple choice. Kemudian dia ada selected. Okay, selected question. Maksudnya kita have to susun pun ada juga. Okay, so let's say lah. Okay, dia ada 5 soalan dan actually dia ada 3 set soalan. 3 set soalan. So bagi yang selalu memang suka menulis kan, dia akan tulis dulu jawapan yang betul. Kalau jawapan salah tu dia take note kat situ. Nanti bila ada sampai balik soalan yang salah tu, dia tahu dah dia tak akan ulang balik jawapan yang sama. Itu dia tendensi dia untuk lulus tu tinggilah ya. Okay, kita tengok yang pertama soalan ni. You are creating the presentation containing images okay, of various animal species and want to edit one of your image using the masking feature. What does masking do?
Okay, choose one. Okay, nampak macam senang je kan kita buat tu. Kita just buat keynote tu macam senang. Tapi bila sahaja untuk soalan ni agak lama apa benda ni kan. Okay, so katanya apakah jawapan yang rasakan perlu? Kita boleh pilih lah. For example lah, saya cubalah. Okay, saya pun dah lama juga. Apa kata cikgu ni? Kita cuba. Oh, sekejap ya. Masalah sekejap. Saya sharing semula ya. Ini saya mula share screen semula ya. Saya cuba share balik untuk okey. Okey, nampak tak sekarang tuan-tuan puan-puan? Okey, nampak tak paparan saya sekarang atau tak nampak lagi? Tak nampak. Okey, sekarang nampak tak? Dia tak nampak dalam desktop. Kalau guna mobile aja saya nampak. Oh, iya. Kalau pakai iPad ke ataupun iPhone nampak. Saya rasa kenapa ya. Sebab sekarang saya... Tak tahu apa isu dia. Itulah pasal. Malang agak jelas juga kan. Okey, tak ada masalah setakat ni. Okey, yang sekarang ni saya gunakan iPad dan okey, ada isu tentang ni lah ya. Tentang ada yang boleh nampak, ada yang tak boleh nampak pula untuk hari ni. Okey, so kebanyakan para peserta menggunakan iPad ataupun MacBook ataupun ni ke? And handphone je. Ada gunakan iPhone? Saya gunakan iPhone tak ada masalah, saya gunakan iPad tak ada masalah. Bila saya tengok pada desktop, okay. Saya ada masalah dengan okay. Notebook, okay. Laptop. Okay, saya rasa-rasa untuk ni lah kot ya. It should be okay, don't worry. Okay, jangan risau tuan-tuan puan-puan. Okay, benda ni kita boleh hands on di mana. Okay, puan-puan dan tuan-tuan boleh bukakan bagi setiap apps tu ya. Okay, so boleh ke saya teruskan ni? Atau tengah leka menjawab soalan ni? Ha. Boleh ke saya teruskan? Okay. Okay. Ha, rasanya doktor tengah ni, Doktor Tio tengah menjawab soalan saya rasa ni. Okay, kita boleh lah ya. Kita teruskan ya. Okay, so actually dalam ni ada 5 soalan. Okay, 5 soalan. So, di mana yang saya saya sebutkan. Okay, so para peserta boleh klik sahaja mana-mana sahaja yang dirasakan betul, tapi sekurangnya kena membaca dululah. Okay, kita membaca dulu di mana kita nak enhance kita punya skill berdasarkan soalan dia. Kalau kita dapat betul, dia satukan kepuasan sebenarnya bagi kita ya. So dia kata nak contain the image. Kita cubalah menjawab what does masking do. Okay, cubalah saya letakkan ni. Okay, masa pun dah ni ya. Main saya pun agak kurang. Okay, eh? Okay, jawapan saya betul. Okay, so jawapan saya ni, okay, kalau dia beri betul, jawapannya adalah nicely done. Okay, so maksud dia, dia memberitahu kita bahawa kita ni dah pun menguasai skill untuk edit image, salah image pada masking features tu. Di mana kita gunakan instant alpha, remove the background. Nah, semalam tu siapa yang buat untuk lama-lama tu kan? Okay, well done ya. Okay, so kat situ review the answer dan seterusnya lah. Okay, so konsep sama saja. Proses yang sama, tuan-tuan dan puan-puan akan melaluinya bagi setiap apps. Okay, bagi setiap apps. So sekiranya, tuan-tuan dan puan-puan, okay,
ada masalah, okey, boleh ni lah, boleh beritahu kami lah. Okey, so sebenarnya soalan ada tiga set. Saya boleh bocorkan lah. Actually dia ada tiga set. Bermakna dia ada 15 soalan dan juga 15 jawapan lah. Tetapi puan-puan dan puan-puan kena ingat lah ya. Okey. So, ia merujuk kepada pelbagai jenis soalan. Tidak tertakluk kepada multiple choice sahaja. So, dia ada selected question. Okay, for example tadi. Macam ni tadi kan. Perasan tak yang tunjukkan ni tadi? Ni dalam soalan. Dia bagi soalan dalam bentuk diagram tu, image. Tengok tak? You like to create the chart, demonstrate distribution and averages of the lesson on the probabilities. Which of the following are possible chart type? Choose all that apply. Okay. Kalau kita perasan, pada kita setiap kali kita membuat slide untuk keynote ni, kita cuma add on dan kita gunakan feature-features yang ada pada keynote tu. Okay. Cuma untuk dapatkan repetition ni, dia bertanyakan. Dia soalan dia bertanyakan pula bagaimana nak buat. Kadang-kadang kita ingat, saya tekan je, katakan macam tu kan, okey. Nanti dia adalah ikutlah kepada cara-cara dia sebenar eh. So ini bagi menguasai lah. So mungkin kita katakan ni. Dia pada soalan ni contohnya dia nak merujuk kepada apa ya, dia nak apa sebenarnya. Okay, choose that all that they apply. Maksudnya macam mana nak dapatkan chart ni ya. Okay, so kita letak ke kolom ke, okay, reference line. Okay, dah nampak apa lagi tu. Okay, step 4. Okay, let's see, kita submit answer. Okay, okay, salah. Okay, sebab kita tekan macam tu kan. Okay, so maksudnya dia akan, kalau salah, don't worries lah. Okay, dia akan reflect balik, review pada nota yang berkaitan. Dan tuan-tuan dan puan-puan boleh refer lah kepada nota tersebut. Baca semula dan cuba lagi. Okay, so cuma satu sahaja. Satu sahaja saya ingatkan. Sekiranya soalan tadi tu, nombor dua tadi tu dah salah. So dia tak akan berada pada soalan yang sama. Dia akan pass to the next question. Soalan dah lepas, biarkanlah. So dia akan keluarkan dengan soalan yang baru. Okay, jadi soalan banyak dan ianya secara random. Okay, itu sahaja perkongsian saya. Okay, untuk tuan-tuan dan puan-puan bagi pengenalan kepada apps. Okay, so cuma sekarang ni, okay, untuk yang boleh kita nampak sini, okay, ni cara ni bagi tak tahu bagaimana nak menjawab soalan macam ni kan. Cuma drag saja, okay, tuan-tuan dan puan cuma just angkat macam tu. Okay, dan kita let it go lah. Kita susun sahaja kat sini. Okay, so setakat itu sahaja perkongsian saya tentang penggunaan ataupun apps dan keynote, keynote pada iPad. Okay, so sekarang ni terpulang pada tuan-tuan dan puan-puan untuk meneruskan untuk menjawab soalan yang ada bagi setiap app tersebut. Okay, setakat ni ada soalan tak? Set clear kan? Benda sama je, prosedur yang sama, proses yang sama. Ada soalan setakat ni? Okay, ada soalan setakat ni? Tak ada soalan sebab apa, cikgu akan, bila tanya cikgu akan jawab cuba banyak kali. Betul. Kena try again. Kita just follow je lah. Try and try again. So kadang-kadang ada sampai give up lah, tak nak lah sambung balik semula kan. Tapi ikutlah. Kita kena, kadang-kadang dia macam kita dia macam ni lah. Okay, dia akan target tau. Dia ada 6 pages. Okay, untuk tuan-tuan dan perempuan eh. Okay, sebelum ni para senior kat saya kata nak dapatkan Apple badges tu, Apple teachers tu, dia kena complete 8 badges. Sekarang ni dah reduce dah, buang 2. Tinggal 6. Okay, so bagi yang konsisten eh, maksudnya dengan keadaan yang bersungguh-sungguh nak habiskan tu juga untuk hari ni, tak ada masalah.
Tapi kena duduklah kat mana-mana kan ataupun dia buat bincangan ke. Tapi tip dia tadi saya dah bagi dah. Okey, kena ada satu device tu untuk seorang, untuk kita untuk tengok nota, satu lagi kita menjawab macam tu. Itu sajalah tips dia. Okey, cuba dan cuba lagi. So maksudnya dia mesti ada 6 badges. Ya, betul. Baru ada 6 pages, dia the star tadi tu dia akan jadi kuning. Sekiranya okey tuan-tuan dan puan-puan, okey bila dapat saja the ADN kan. Okey, katakan kita dah ada 3 soalan dah betul. Okey, soalan nombor 4 tu salah. Okey, ni last chance ni. Kalau betul lah satu lagi dapat 4 tadi. So dah sampai soalan nombor 5. So bila dapat saja soalan nombor 5, kita dah betul dah. Maksud dia dah 4/5. 4/5 bermaksud dia punya badges tu automatik dia dah color kuning, yellow dah. So maksudnya kita dah melepasi dah. Okay, melepasi skill tersebut. Jadi kita tak boleh, kita akan pergi balik, kita akan pergi ke another apps yang lain. Cuma saya beritahulah, okay, untuk yang banyak-banyak apps ni, GarageBand tu perlu ada kesabaran untuk menjawab. So bukan nak menakutkan, okay, tapi dah ambil masa lama bahagian tu lah. Okay, don't worry about that. Okay, siapa yang dah memang sentiasa explore, memang tak ada masalah. Okay? Okay, ada dah siapa? I think I start dengan yang susunan itulah. Oh, ya. Yeah. itu memang biasa berlaku juga pada kami juga. Okay? Itu adalah yang normal lah. Okay, tapi yang pastinya selalunya lah ada di kalangan ada yang ingin terus menjawab, terus nak earn best, okay, tanpa melihat dia punya skill dulu. Actually kalau boleh tengoklah skill tu, sekurangnya kita ni pergi kepada feature yang ada dalam iPad tu sendiri, eh, so enhance lagi kita punya knowledge. Okay, that's why kita boleh rasa wow, barulah kita, orang akan panggil kita Apple teacher dan kita pun tahulah macam tu. Okay, don't worry about that. Okay, semua boleh boleh settle. Okay, di mana saya katakan tadi, pengalaman saya lah, eh, saya buatkan dalam masa 3 jam tu, boleh je siapkan untuk 3 batch. Mungkin kurang lagi bagi yang tekun dan memang saya guna. Okay, saya baru saja dapat iPad actually, bulan 10. So saya explore, so boleh je dapat. Okay, don't worry about that. Yeah? Okay, ada lagi soalan? Tuan perempuan, ada siapa dah memulakan tak menjawab soalan tu dah? Siapa dah dapat satu batch, let's say, hari ni? Ada siapa? Yang malu-malu, kita share it ni. Ada siapa? Siapa belum dah mencuba dan dapat dah pun? Saya berjaya mendapatkan satu batch sepanjang pagi ni. Okay, tak ada rasanya. Okay, rasanya later kot. Okay, saya rasa tak ada apa-apa. Okay, saya serahkan kepada moderator. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih Cikgu Sali, Cikgu Nurul dan Cikgu Azrin atas penerangan tentang 3 aplikasi tersebut. So, kita masih ada masa lagi sebelum break time. So, kita akan break pada pukul 12.30. So, jika tuan-puan boleh cubalah untuk dapatkan 3 batches ni. Jika ada sebarang persoalan, boleh kemukakan ya. InsyaAllah kami sedia membantu. Okay, so kita akan break pada pukul 12.30 nanti. Kita ada Cikgu Adlan, kita ada Cikgu Izwan, kita ada Cikgu Azwin, Cikgu Nurul, Cikgu Faizah. Okay, Cikgu Siddiq pun ada. So, Cikgu L pun ada, boleh membantu. Tuan-puan di sini, kalau ada sebarang persoalan. Untuk mendapatkan batches itu. Okay, saya sebenarnya cuba untuk share screen untuk paparkan QR code kehadiran tapi tak berjaya. Saya tak tahu apa isu pada hari ini kerana tak boleh nak share screen. Okay, dah boleh. Tadi tak boleh. Okay. Nampak tak?
Belum, on the way. Alhamdulillah. Okay, so ini adalah kehadiran. Boleh scan. Apa ni? Saya nampak. Nampak? Nampak. Nampak tak skrin ni? Tak nampak. Setakat ni tak ada lagi. Setakat ni tak ada. Clear tak skrin yang saya share ni? Ha, tak ada. Ada lagi. Ada, ada. Tak ada? Oh, tak nak. Ada juga yang masih tak nampak eh. Kenapa ya? Oh, yang tak nampak tu guna apa ya? Saya dengan desktop. Desktop pun masih tak nampak lagi ya? iPad nampak. Laptop, laptop. Dengan laptop. Laptop tak nampak eh. Kenapa eh? I nampak. I guna Mac Pro nampak. Oh, okay. Doktor tu nampak pula yang saya share hari ni. Yes. Semalam semua tak nampak. Kenapa ya? Tak nampak. Aduh. Sebab dah ikut kepada ada sesiapa yang mahir tak untuk tolong macam mana cara share ni, sebab saya dah ikut pada yang sepatutnya. Okay, ni borang maklum balas. Tolong sharekan ni. Link ada ni. Mana borang maklum balas? Oh, Puan Mimi sampai kat rumah boleh. Kat ofis tak nampak eh. Mungkin isu line kot. Tolong sharekan ni. Thank you. So kalau ada sebarang persoalan boleh tanya. Kesian lah yang tak nampak ni, kesian lah. Akak mention dah lah, itu boleh tengok kat ruangan chat. Untuk yang bagian yang tak nampak. Yang tak nampak untuk kehadiran boleh tengok dekat ruangan chat ya. Boleh klik link tersebut. Ah, itu yang tak pasti tu kenapa ada certain device dia tak keluar yang screen share ni. Ada sesiapa yang mungkin mahir ke boleh bantulah kan, sebab petang ni kita ada sesi lagi. Takut nanti jadi macam ni juga bila nak share. Tak nampak apa-apa, kesian juga pada yang tak dapat ni kan. So kita boleh boleh untuk apa overcome dululah. Okay, sekarang ni cuba buat survey. Yang tak nampak ni ada tak? Sama ada yang pakai Mac ataupun yang pakai desktop. Setakat ni yang tak nampak iPad, iPad tadi pun okay, yang ni pun okay. Yang kebanyakan tak nampak ni yang pakai laptop, betul tak? Cikgu Mimi, Windows. Semua yang menggunakan desktop, laptop tak nampak. Yang mobile device, iPad, handphone, jelas. Jelas. Saya I think saya the only one guna desktop nampak. Sebab saya mungkin saya tak on langsung my iPad dengan my apa iPhone. So masalah pada Webex kot. Macam mana ha, itulah tu. Saya pun rasa isu pada Webex lah untuk hari ni kot dia isu, sebab tadi saya nak share screen daripada Safari pun tak boleh. Kebetulan Dr. Teo punya MacBook Pro guna chip yang sama dengan iPad dengan iPhone. Mungkin sebab tu boleh nampak. M1 kan? M1 chip kan? Chip ya, mobile. Saya M1. So mobile chip. Tapi tu mobile semalam chip. Saya tak nampak. Semalam saya tak nampak. Hari ni saja saya nampak. Terbalik. Aduh. Macam mana nak tolong ni? Kesian diorang ni. So Windows yang tak nampak sekarang ni, yang pakai laptop tak nampak sekarang. Macam nak buat petang ni ya? Dua-dua, bukan Windows je, Mac pun tak nampak. Ni Dr. Teo nampak? Dr. Teo pakai M1. M1 punya chip nampak eh. Macam tu pula. Warna gaya ni. Standard Windows.